Hey guys, selamat datang ke satu lagi episod Jom Main Darkest Dungeon. Aku memang niat nak buat warden untuk episod kali ni pasal trinket ni nampak macam bagus gila. Tapi sebelum tu, sebelum decide siapa aku nak bawa, kita tengok dulu kejap ya. Apa kata kita bawa orang-orang baru? Ezri aku tak pakai lagi, tapi dia kira tanpa aku biar dia jadi backup healer dulu buat setakat ni. Kita try pakai Safia pasal Helion aku agak suka juga. Helion banyak main bleed kan? Kalau Helion banyak main bleed, dia boleh pakai trinket ni. Ya, ambil ni. Aku ambil ni. Aku tukar dengan tapi ability dia 19. Tapi kalau aku nak jadikan dia macam bleed specialist, aku ambil ni lah kot. Dan aku gantikan dengan salah satu. Okay, aku buang breakthrough kot. Kita tengok. Dan kira alien ni dia kuat, tapi weakness dia ialah dia banyak move dia akan debuff diri sendiri. So kira macam basically dia lawan macam pakai belasah je lawan dia. So sebab tu dia siapa lama kita pakai? Untuk pakai aku ke? Aku nak letak point blank shot. Ganti dengan tracking shot. Tapi permanent shot kena start dari depan. Alien ni, oh, ini pun kena depan. So akan berebut spot dengan Safia. Third row, kita healer kita, kita pakai Nadira. Selama tak pakai dia. Jadi third row sama ada Honey, Sanjeev third row ke? Sanjeev second row. Sanjeev third row, third row boleh juga. So Honey atau Sanjeev, kita pakai Honey ke? Upgrade weapon. Upgrade armor sekali. Safia belum boleh. Siapa healer tadi? Nadira. Okay, kita tembak terus. Kita buat warrants. So, front row letak dulu Safia. Ini third row kan? Ya. Yang ni third row, Nadira belakang. Okay. Shovel satu cukup kot. Aku buat extra. Extra. Cukup lah kot. Harap nanti ada lagi. Oh, kejap. Buat pakai trinket. Kita bleed je trinket. Max HP tak perlu. Tak ada tank dalam ni sangat, so tak apa. Grave Robber. Tak ada. Highwayman.
nak pakai ke tak. This one kira kira range. Ya. Sel ni akan increase range chance, tapi kalau aku pakai yang ni ada range penalty, so tak payah pakai kot. Okay. Pergi sini dulu, lepas tu patah balik ikut sini. Okay. Apa hal ni? Dia apa curious? Necromania. Suka main dengan mayat ni Nadira ni. Ancient traps lie in wait, unsprung and thirsting for blood. Diorang punya resist poison tinggi. Sebab biasa. Dan sling light lah. Alah, tak boleh kena belakang. Okay. Point blank shot. Sebab tu aku suka gila ability tu. Their formation is broken. Maintain the offensive. Belakang sekali ke sini? Yang ni lah. Ah, dah bunuh belakang tadi kan cun. Bahaya ni pasal dia banyak main stress attack. Okay, dia dah ke depan so boleh stun dia kot. The path is clear. We still shot. Only the strength to follow it. Light resist. Remind yourself minus two that dodge. Confidence is a slow and insidious killer. We don't have my black, and so we don't have to wear it. Tukar position. Lawan ke tak? Aku tak pernah menang battle ni sebelum ni tau. Pernah try sekali je rasanya. Sekali atau dua kali kot. Kalau aku masuk ni akan lawan ada monster kuat gila. Dan ada kemungkinan akan mati. Nanti dulu lah tunggu. Tunggu dah kuat sikit. Ni kenapa clap tu? Okay,
memang wanted duitan. Ke sini. Eh, ada lagi. Bandage ni, okay, berdarah je lah. Aduh, macam mana boleh surprise? Nanti dulu. Ah, miss. Okay, saya ke depan boleh tak? Satu step je. Okay. Okay, formation hampir betul. Jadi dah boleh. Formation dah kira betul juga lah ni. Okay. Back on track. Continue the onslaught. Destroy them all. Sofia kasih bleed dia sikit. Confidence. Tak boleh mati terus. Heal tadi. Paling pisau terus. Gila tinggi DPS. This expedition light skill chance. Ini bagi net. Ini ini jual nanti. Oh lah, tukar position. Okay, Shun, scout terus. Sampai hujung. Sampai hujung. Tak. Okay, sini ada. Sini kosong. Sini tak tahu lagi. So, mungkin kita akan habis misi kat sini. Baca buku. Buku apa aku baca ni? Okay, ni simple. Harap tak memberi masalah. Boleh bunuh kot. Okay, Chun. Dia dah mati sebelum dia sempat buat apa-apa. Ah! Terlalu yakin. Lupa tukar posisi Nani dengan Nadia. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. Okay, come back. Jun. Mungkin kita boleh bunuh 1-2 orang sebelum dia dapat turn. Kata kita poison kan yang ni. Mati. Tak mati. Bleed kan. Cantik.
hutan yang ni, yang belakang ni kot lagi bahaya. Poison dia 3. So kalau kena ni, try poison. Okay, dia akan mati lah. Tak suka tu lah benda ni. Tapeworm kena penyakit. Nadira, kau kena cacing kerawit. Mereka ni semua weak dengan pelik. So, kasih darah je semua. Oh, stun. Some experiments should have never happened. You are doing just work ending them. Oh, aku salah baca. Torch below 51. Tapi tak apa, still okay. So well regarded is now barely whispered aloud by decent folk. Bila nak unlock ni? So yang ini boleh jual. Okay. Stress check. Actually, tak perlu sangat pun tak apa. Okay, aku rasa tu je dulu untuk episod ni. Kita buang cacing kerawit Nadira, lepas tu kita boleh tamatkan episod. Alright. Alright guys, aku jumpa korang next episode. Ciao.